Buat. Kita beberapa hari turun padang, jumpa rakyat. Salah satu benda yang saya dengar selalu adalah mengatakan bahawa Dr. Sri Ram adalah orang India tetapi lawannya adalah orang Melayu. Jadi atas dasar agama, bangsa, mereka nak undi. Saya nak bagi tahu tuan-tuan dan puan-puan, terutamanya pengundi rantau. Saya Manivannan. Saya agama Hindu. Orangnya India sama macam Dr. Sri Ram. Tetapi sebagai ahli politik, mewakili Pakatan Harapan, kami committed. Kalau yang sakit itu, kalau yang derita itu, Melayu kah, Cina kah, India kah, kita tetap akan turut dan bantu mereka. Kita tak irau. Kita tak ada kira bangsa ke agama. Pakatan Harapan menang. Tun Mahathir jadi Perdana Menteri bukan kerana orang Melayu undi orang Melayu, bukan kerana orang India undi orang India, bukan kerana orang Cina undi orang Cina, tetapi kerana masyarakat Malaysia undi Pakatan Harapan. Jadi oleh sebab itu kita minta, kita merayu kepada setiap warga rantau, biar dia Melayu, biar dia India, biar dia Cina, tetapi fikirlah sebagai rakyat Malaysia, masyarakat Malaysia yang mendahagakan harmoni damai dan yang menolak rasuah, yang menolak kezaliman, undilah yang patut. Ada juga orang kata Tok Mah ni Melayu. Tapi ingat, yang menderita di Afghanistan orangnya Islam. Orang yang menderita di Sudan orangnya Islam. Orang yang pergi dari Malaysia bantu orang Islam di Sudan, bantu orang Afghanistan di Afghanistan, orang Islam di Afghanistan adalah seorang India daripada Malaysia bernama Dr. Sri Ram. Itu kena ingat. Jadi Dr. Sri Ram sudah melampaui tandasan agama. Dia tak kisah Melayu ke India ke Cina, Hindu ke Buddhis ke Confucian ke Hindu ke Islam, dia tak kisah. Dia ada hati yang ikhlas, dia ada hati yang murni untuk bantu orang tak kira bangsa dan agama. Itu amat penting. Dan kita tengok juga, saya pergi mana-mana ada juga orang kata kena undi Tok Mat. Saya tanya mengapa mau undi Tok Mat. Dia kata Tok Mat nak mau jadi Perdana Menteri yang seterusnya. Saya kata sabar dulu. Kita ada lagi 4 tahun. Biar Pakatan Harapan memerintah. Kita baru 1 tahun pun tak sampai lagi. Bukan senang saudara-saudara sekalian. Kita tahu kita ada Perdana Menteri. Kita ada menteri, kita ada timbalan menteri, kita ada menteri besar dan exco-exco kerajaan negeri. Mereka susah payah untuk meluluskan dasar. Bukan senang. 60 tahun pemerintahan Barisan Nasional amat pekat masih lagi sedang berlaku. Kita nak lawan, kita nak langgar, kita nak betulkan satu persatu. Jangan ingat 1 tahun sudah selesai. Kalau mereka jajah 60 tahun, mereka pegang kuat kepada penjajahan selama 60 tahun, kita perlukan masa sedikit. Dan saya rasa dalam masa setahun, bukan saja kerajaan negeri 9, kerajaan Selangor masih berterusan, Pulau Pinang berterusan, kita ada kerajaan Melaka, kita ada kerajaan Johor, kita ada kerajaan Perak. Macam-macam kemewahan telah diluluskan oleh kerajaan negeri masing-masing. Bermaksud
kita perlukan masa. Kita perlukan sedikit lagi masa supaya Perdana Menteri kita, menteri kita, timbalan menteri kita, kerajaan negeri menteri besar kita, exco-exco kita perlu diberi masa, peluang dan ruang untuk membuat sesuatu polisi baru untuk rakyat kita. Jangan ingat, saya dulu macam lori ini juga bersama saudara Chang Li Kang, saudara Wei Kiat, saudara Chen Chong. Ini tiga-tiga abang saya. Lepas tu abang utama saya ada, yang bahagia saudara tangga. Kita ada YB daripada bakas YB macam saya daripada Wangsa Maju, Dr. Tio. Dan ramai lagi kita kat sini, rakan-rakan kat sini yang berdiri tepi-tepi, macam yang abang Hatta semua ada kat sini. Kita ingat 5 tahun. Ini lori at least cantik sikit. This look very nice and very beautiful. Thank you to DAP. Tapi dulu kalau ingat lagi Rafizi dengan lori invoke dia yang buruk. Kita pergi setiap tempat, kita jumpa setiap rakyat, kita terangkan kepada rakyat bahawa kita mahu perubahan. Kita minta untuk perubahan. Kita terima kasih. Kita terima kasih. Say say, Kamsia, Nandri, thank you. Kerana rakyat bersama kita pada Mei tahun lepas. Kita menang. Tetapi disebabkan ada dua cinta sudah cantum. Nah, dua-dua dulu cinta-cinta sorok-sorok ke. Sekarang sudah cinta terbuka. Barisan Nasional sudah kahwin sama PAS. Bila dia sudah kahwin, dia guna isu agama, bangsa, pecah-pecah sana, pecah sini. Jadi apa berlaku? Rakyat di Seminyak confused. Rakyat di Cameron Island confused. Tetapi di Negeri Sembilan, rakyat Port Dickson telah menunjukkan bahawa kita masih berpegang teguh kepada kerajaan Pakatan Harapan dan kita tolak Barisan Nasional. Jadi saya minta dan saya merayu apa yang berlaku di sebelah, di Port Dickson, diteruskan kembali di kawasan yang dipanggil sebagai rantau ini. Jadi rantau perlu kembalikan suntikan rakyat yang berharga. Rantau perlu memberi balik keyakinan kepada Perdana Menteri kita, menteri-menteri kita dan semua pimpinan bahawa rakyat tidak akan tertipu lagi dengan bosku Najib, Rosman dan konco-konconya. Hari ini kita sudah nampak bosku punya bos. Bosku ni ada bos. Namanya Rosma. Perempuan yang paling cantik di dunia. Dululah. Hari ini ditahan. Ramai kawan-kawan jumpa saya. Saya peguam jumpa saya. YB apa pasal tak terus tangkap, tak terus masuk? Saya cakap ini bukan macam main monopoli. Ini adalah kes mahkamah. Kalau nak tangkap kena ada bukti, kena rujuk satu persatu. Jadi kita kena bagi peguam negara dan peguam-peguam masa yang terbuka supaya mereka boleh mendakwa. Saya minta kerajaan buat tugas mereka. Manakala rakyat sabar, sabar menunggu yang jahat, yang zalim, yang buat rakyat menderita, kita masukkan dalam penjara. Pada masa yang sama, Kerajaan Pakatan Harapan komited. Janji-janji kita, janji-janji kita kepada rakyat. Saya bagi janji, YB Chang Li Kang bagi janji, saudara Tanggang bagi janji, semua kat sini pemimpin bagi janji. Kami sedang jumpa balik rakyat. Kami suruh muka balik rakyat. Kami bukan lari daripada rakyat. Kami bukan main sorok-sorok dengan rakyat. Saya pernah datang sini berjanji kepada rakyat dan saya tahu apa janji-janji kita. Saya juga sebagai seorang pimpinan
sedang minta kepada barisan pimpinan Pakatan Rakyat, buat yang terbaik. Kotakan janji bagi rakyat puas hati dengan kita. Tetapi kita kena bersabar. Bukan hari ini kita tanam pokok, besok sudah ada buah. No way. You have to be patient. You have to wait. Because we are fighting with someone who have been in the regime for almost 60 years. It's not easy to throw them. We have thrown them from the power, but we haven't thrown them from their mentality. They have, some of them in the institution, still have their mentality. So we are fighting against these people and their mentality. So be patient. Be with us. Give us some time so us can perform better, come up with good policy for you, for our people. Boleh tuan-tuan dan puan-puan sekalian? Boleh? Boleh, ha? Ingat, rantau ni adalah hebat. Rantau ni sebab 2-0. Dia bangga 2-0. Kita nak bagi balik, nak tunjuk balik, nak hantar signal balik bahawa Pakatan Harapan di bawah pimpinan Tun Mahathir dan Datuk Seri Anwar Ibrahim adalah kuat. Jadi rantau menjadi penentu. Saya minta tuan-tuan dan puan-puan, pada 13, ingat lagi tarikh dia, 13 April, saya minta undi kepada Dr. Sri Ram, calon Pakatan Harapan. Boleh? Setiap undi kepada Dr. Sri Ram adalah undi kepada Pakatan Harapan. Setiap undi kepada Dr. Sri Ram adalah undi kepercayaan kepada pentadbiran Datun Mahathir. Setiap undi kepada Dr. Sri Ram adalah undi yang mengatakan bahawa kita menolak politik perkauman dan politik bangsa. Setiap undi kepada Dr. Sri Ram adalah undi untuk kita mengangkat Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri ke-8. Setiap undi Dr. Sri Ram adalah undi kita masukkan konco-konco UMNO Barisan Nasional dalam penjara dalam masa yang terdekat. Setiap undi kepada Dr. Sri Ram adalah undi kita untuk mengotakkan janji-janji kita kepada setiap rakyat di Malaysia. Dan undi kepada Dr. Sri Ram adalah undi untuk mereformasikan negara yang kita sayang, negara Malaysia. Boleh saudara-saudari sekalian? Reformasi! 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 Pakatan Harapan! Pakatan Harapan! Pakatan Harapan! Lawan tetap Harapan! Lawan sampai menang! Terima kasih. Nandri, saya Kamsia. Thank you.